Skibidi pun dah masuk Skibidi pun, pun dah masuk Slay pun dah masuk kan? Slay dan sebagainya <laughs> Pasal segmen ni pun risau nanti orang akan kata Eh, you orang cakap pasal bersuai rojak You orang pun cakap rojak <laughs> Jangan main-main netizen Malaysia ni Kalau boleh kita jadi CEO jabatan apa Jabatan netizen kan Itu kerja <laughs> Gaji -gaj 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 tinggi tu Okey, guys. Kita bertemu lagi dalam podcast special collaboration. Ada Rojak dah. <laughs> Bersama dengan tetamu-tetamu yang kita hormati. Mariza Hashim dan juga Haris Duel. And Itulah yang kita nak cakapkan tentang penggunaan bahasa Rojak dalam media masa kini. Adakah itu bagus untuk attract pembaca ataupun merosakkan bahasa dalam masa yang sama? So, itu kita akan bualkan hari ini. So, uh, bahasa luar biasa sekarang ni di media sosial semua dah guna Tak kisah, di zaman mungkin orang kata ikut trend Ada sengaja orang kata akan merosakkan bahasa dalam industri uh, media tu sendiri Pandangan abang berdua tu tentang bahasa rojak biasa Now or bagi, bagi ruang pada orang yang lebih muda <laughs> ni nah, Saya masih ingat lagi di Pagu uh, sekolah ha? uh, Penggunaan perkataan seperti gua, lu hmm. tu Dah menjadi kebiasaan hmm -hmm dan cikgu pula akan marah dia kata apa Kurang lu kurang uh, sangat kurang aja No, cakap betul, betul Lepas tu, i remember aku dia kata aku tu salah kena jentik telinga dia kata cakap saya you know then uh, over the years then you realize bila you know masuk sekolah menengah betul, betul cikgu pula akan kata eh dari you, penggunaan perkataan dari ialah untuk masa arah dan tempat mm, yeah. you know tapi sekarang ni semua benda pun dia kata dari betul tak Ha, lepas tu dia kata uh, untuk manusia you pakai ramai untuk benda you pakai banyak tapi sekarang ni ada orang yang tak tahu beza pun so yeah I mean lebih-lebih lagi apabila you lihat macam Oxford di sini sebagainya and bukan sahaja bahasa Melayu eh? bahasa Inggeris pun sama perkataan seperti dilulu ha? ianya di consider macam dah di accepted hmm. you know Skibidi pun, pun, pun dah masuk Slay pun dah masuk so, Slay so, dah masuk So adakah ini merupakan I mean look Dulu kita panggil tempat letak kereta Sekarang dipanggil parkir Parkir ni ikut Indonesia So dulu saya masih ingat lagi uh, you, know, you melancarkan sesuatu Tapi sekarang ni peluncuran So So, adakah ini merupakan evolusi Cukup salji <laughs> Adakah ianya merupakan evolusi uh, penggunaan bahasa uh, kemungkinan besar, tapi pada masa yang sama uh, kita kena peka terhadap perkara ini uh, pada masa yang sama kita kena bercakap dengan bahasa yang orang cepat tangkap cepat faham wow. Kerana kalau nak berlagak terlalu dewa bahasa dan berstaka pun nanti orang kata apa, ni. bercakap <laughs> you know dan sebagainya, so I, I think there has to, to be a balance lah Saya, saya ni pejuang bahasa Jadi saya Pernah menulis dalam bahasa Melayu Berita Kemudian Melemeh Saya dah tulis Melemeh Sekarang ni masih lagi menulis untuk The Star Bermakna saya menulis bahasa Inggeris Dengan bahasa yang beradab Dan sopan Dan berhemah Jadi sebagai uh, Generasi yang uh, Terdidik dengan cara itu Memang saya tak setuju langsung Sebenarnya Dengan bahasa Rojak ni Cuma Kita kena terima hakikat Inilah dunia sekarang. Okay. Jadi kalau dulu dalam TV saya sebab itu saya masih lagi cakap saya dalam mana-mana platform. Tapi sekarang TV dah mulai menerima cakap aku dan kau. generasi saya mungkin suka menerima hakikat tu Tapi sekarang the way content is being consumed eh, Bermakna rekan-rekan macam saya cakap pun apa Kita kena terima hakikat Generasi hari ini dia boleh terima That kind of lingo okay? Uh, sebab itu uh, dictionary dictionary pun dia pun dah up to date dia dah terima uh, terima pakai ayat perkataan-perkataan uh, yang linggu bahasa sekarang ini. Uh, jadi tapi kalau dalam media, kalau kita lihat bahasa uh, media sosial memang berbeza. Tapi kalau kalau kita menggunakan portal kita masih lagi menggunakan perkataan-perkataan ayat-ayat yang rasmi. Tapi kalau media sosial free Bebas Okey Tidak tidak ada Kita tak terikat dengan Mana-mana undang-undang <laughs> Betul uh, Tapi kalau dalam penulisan uh, Portal Atau terutama uh, Untuk syarikat-syarikat Yang media-media uh, yang besar Kekal Masih lagi kekal Dengan uh, penulisan yang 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 formal Yang rasmi Kerana itu diterima pakai oleh semua uh, Startup society Tapi untuk sopmed Easy Wartawan yang menulis secara formal Dalam uh, uh, portal Atau laman web dia free untuk tulis apa saja mengikut ni asal tidak defamatory lah di media sosial. Jadi bahasa media sosial, bahasa dalam rasmi untuk laman web berbeza. Jadi itu sebab uh, uh, yang nak edit suri-suri ni mestilah orang yang pejuang bahasa punya saya. Ini serius. Eh, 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 tak, serius. ini main-main. <laughs> tak, <laughs> tak, tapi maknanya uh, dalam dalam dunia kalau nak masuk media lah kena pandai untuk tulis secara formal dulu. Lepas tu baru free untuk di media sosial untuk bersembang ikut cara kedai kopi. Ha, hmm. macam dulu kami ni kita tulis oh kalau tu lepak-lepak kedai kopi kita cek, sembang cakap cakap apa saja kita nak bahasa Perancis ke kan kalau boleh cakap bahasa cakap lah bahasa Perancis tapi tapi bila rojak ha, tu saya saya tahu kenapa pejuang-pejuang bahasa perjalanan DBP saya tengok kalau ni saya teringat Tasrira Asia Team. Dia kalau cakap dalam bahasa Melayu dia akan cakap bahasa Melayu saja. Lepas tu kalau dia cakap bahasa Inggeris cakap bahasa Inggeris. Lah. Dia seorang bilingual, Dan Kalau kita lihat dulu tokoh-tokoh media ada yang memang boleh menulis bahasa Inggeris dan boleh mena bahasa Melayu. Dan bila dijemput dalam acara-acara acara formal dia akan bercakap ber ber dalam satu bahasa. Maknanya dia bilingual atau trilingual ke apa. Jadi itulah cara. Tapi ini semua zaman dulu. Zaman tu sekarang ramai yang dah tak ada dah dying break. Jadi bila zaman sekarang kita kena terima gigat a uh, itulah trend trendnya. Tapi bagi saya dalam acara formal mesti formal. Dalam acara yang kurang formal boleh boleh bebas. Tentulah kalau dalam konten terutama dalam sukan kita kena terima terima gigat itu itu trend sekarang. saya nak tambah sikit. yang pertama sekali ialah uh, Rizal Hashim merupakan salah seorang penulis yang saya kenal yang yang is very good dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dalam penulisan. So credit to him. Tapi berbalik kepada soalan, soalan ya, belanja tadi, uh, nasib anda. Ya, ya. <laughs> so berbalik kepada your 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 question ah huh? eh, eh, saya tertarik kerana penggunaan bahasa ataupun evolusi bahasa sama dengan fashion. Sebagai contoh ya. Atuk saya dulu selalu komplain Ayah saya entah apa lah pakai back bottom <laughs> Zaman tujuh puluhan hmm. Betul tak? Atuk saya tak tahu yang bukan nak kata tak tahu tapi trend. Dia, dia tak boleh understand that trend you know tapi untuk ayah saya it was trend sekarang bila the my late father dia lihat balik uh, dia menyatakan bahawa apa bodoh pakai macam nak sampah <laughs> lah. <laughs> but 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 it was the trend okay and it became accepted accepted as a fashion statement betul tak uh, so hmm. dia sama dengan penggunaan bahasa juga nak kata salah tu you can't say no yes I, saya setuju dengan Rizal 100% kerana saya benci apabila mendapat WhatsApp yang you know um semuanya short form dan sebagainya ni NIE tu, TU I mean it's like can you just add tu, itu you know dan kadang-kadang you so rasa syi huh? dan kadang-kadang kadang-kadang dia dia dah di, di normalized di, di mana apabila you menulis ber, dengan hmm. sebetul-betulnya hmm. you kena caci pula you kata eh hey, apa ni skema sangat hmm. You know, macam baharu. B-A-H-A-R-U. Walaupun saya tak begitu setuju dengan penukaran dia. Tapi, dah, dah apa, you know, dah tukar kan. So, follow lah. Tapi, Orang kata eh apa kau oh, skema sangat, kau turun untuk tusan eh Tapi kadang-kadang, <tuk> eh? bukan apa, kesian generasi yang muda hari ni Bila dia nak tulis email secara formal kata nak minta kerja atau nak hantar resume hmm. Dia terikut dengan rentak sobek Ya, ya Jadi dia kena belajar untuk macam mana nak buat cover letter dengan kemas cantik Lepas tu resume pun kemas cantik Bahasa yang formal hmm. Sebab itu kena faham bahawa nak, nak belajar bahasa formal tu Jauh lebih penting daripada ni pasal bila peribadi lain Formal tu kena belajar, belajar. kena tahu asas-asas dia. Sebab itu bila karangan apa semua kena buat betul. Ha, Tapi bila bila nak, bila content kata you buat content sendiri, itu up to you lah because itu you punya you punya platform. Ha. Saya saya sendiri pun personally memang saya orang yang penggemar bahasa sastra. Saya masih, masih sekarang pun masih, masih suka, pun suka, suka berpantun, bersajak Saya suka tapi saya terpaksa aku macam tuan cakap tadi kan tentang social media sebab kita dalam sekarang scroll laju. Hmm. Apa yang boleh buat dalam one second, second kita stop. Hook dia. Ha, ha. Sebab, sebab, macam Facebook pun dia akan keluar first first sentence saja. So beberapa huruf je yeah. yang ditetapkan untuk first sentence sama hmm. macam YouTube. Hmm. So contoh kita nak tulis tajuk tentang bola, pemain tengah. Hmm. Kalau guna bahasa Inggeris midfielder. Dia. Hmm. dia jimat huruf. Jadi itu yang terpaksa kami lakukan. Walaupun personally memang saya cakap saya pun suka, tak suka ha. tapi ha. kalau kita tak guna benda tu orang tak akan attracted dengan apa ayat yang depan tu orang akan terus keep scrolling tapi dalam suka orang boleh accept sekarang midfielder macam so, tu lah memang orang boleh terima tapi Bik. kalau ikut J format sebab kanan jom join ada heading macam tu jom join jom join penjaga ha. gol atau keeper. Ya. Yeah. Ha. Yeah. You, know, you like jimat word, word. Tak keeper jimat like right, yeah. huruf. Baik tu dia JK aje. kan. <laughs> <laughs> Kesilapan JK. <GK>. Ha, punca. <laughs> Ta tapi itulah itulah dia punya cabaran kalau kita tengok organisasi-organisasi yang buat ni pun besar, dia pun menggunakan bahasa-bahasa yang tak tahu lah diterima oleh DBP ke tak. Memang tak diterima Betul tapi dia ikut trend. Ah, ha. ha, jadi ikut trend tu orang kata okey, settle ikut trend. Tapi mungkin apa apa kesannya And kita dah nampak dah sekarang ni ada juga orang-orang muda yang bangkit dia cakap, no no you cuba, sorry sorry kan. sorry sorry time out. Bukan orang muda. You see that that's why you don't, don't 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 make it into a uh, betul generasi tepat sekali betul. generasi sekarang kerana saya mempunyai saya, saya pernah terima WhatsApp daripada mereka yang berumur 60 tahun ke atas yang tulis sama macam budak 20 tahun They ikut trend. <laughs> so so don't make it into uh, yeah, yeah, uh, you yeah, know yeah. budak muda budak you know no it's generasi sekarang yang hmm, bagus ya. dekat TikTok, I nampak generasi sekarang ramai <laughs> <tangan> juga yang <laughs> macam hidupkan trend nak. Ha. nak berjuangkan bahasa contoh so, ha. so, anak arwah Aziz Desa, Aziz Desa. Okay. So, yeah. so, dia dia jadi jadi wujudnya, ni, wujudnya ha. golongan macam ni ha. sebenarnya ini menunjukkan uh, kesan penggunaan tu memang melunturkan semangat Melayu ataupun terpaksa sampai terpaksa orang-orang macam -orang ni bangkit macam tu apa dah bang? Hmm, saya tak tahu. Bahasa ni sentiasa menjadi isu dari dulu sampai sekarang kan. Pasal kita ni negara yang unik. Hmm. Berapa banyak negara yang ada multiracial macam kita. Kalau kita lihat di Eropah, kalau kita lihat Taiwan, Korea, Selatan, Jepun, dia homogenous punya country. Hmm. Jadi kita ni uh, multiracial. Tetapi mesti uh, berpandukan kepada perlembagaan kita. Sebab ni bahasa Malaysia tu uh, mesti kalau boleh semua warga tu memang boleh bercakap, boleh communicate tapi pada masa yang sama kita juga harus terbuka kepada penggunaan-penggunaan bahasa yang lain. Cuma bila kita berada dalam keadaan macam ni, sama juga dengan Singapura. Kita suka pakai manglish, uh, singlish, you know? Jadi memang memang itu cabarannya. Cuma itu sebab saya kata uh, ultimately budak-budak uh, sekarang Uh, macam yang 60 tahun tu dia mesti pandai tulis formal juga hmm. Aris jadi dia kena tahu bila nak tulis formal bila nak tu, tulis tak formal ha, uh, pasal kerana kerana sekarang dia diasak mana-mana pun bahasa semua dalam bahasa rakyat uh, jadi macam mana dia, dia kena tahu perbezaan tu uh, jadi nak nak tahu perbezaan tu dia kena proses pendidikan tu terus sekolah memang kena buat secara formal hmm. Uh. Kalau untuk contoh kita uh, Selain daripada media essay juga sekarang ni Kadang-kadang kan nak posting Ada lebih bahasa juga Ataupun ada uh, dia press release ah dia punya IG dia dia punya IG dia dia ada tulis press release ke apa sometimes dalam interview juga adakah untuk actor juga penting sekarang ni untuk di zaman moden sekarang ni dia orang semua pakai chat GPT kan so confirm semua clear tapi bila cakap dekat mic mana nak pakai chat GPT takkan nak pakai AI dia hantar dia punya AI ni je apa tak dalam interview miss okey lah I mean, look, Sebagai seorang atlet, sebagai seorang pegawai, I mean atlet, terutamanya, tamatnya, you are like a role model. So yeah. kalau boleh, I mean if you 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 know you've got your fans, um then uh, you know um ramai yang sanjung anda sebagai seorang atlet sudah tentunya anda ingin menunjukkan you know um cara yang baik lah dan cara penyampaian percakapan yang baik dan sebagainya uh, penampilan. Uh, dia ini bukan hanya sekadar Pertuturan tapi juga penampilan Dan, dan sebagainya jadi uh, Dia orang pun kena play dia role lah Memainkan hmm. peranan Tapi sebab tu kalau nak atlet ni kena go through Media training, lah. Haris saya boleh train Dia orang cara nak Saya pernah dengan atlet-atlet dengan BAM uh, Junior Di mana mereka telah uh, you know, Bertanyakan bahawa boleh tak Saya tolong membantu uh, Dari segi bagaimana untuk um menjawab soalan daripada uh, wartawan di mana saya telah meletakkan mereka dalam beberapa situasi berbeza sinaru berbeza uh, dan you know so so nampak gayanya daripada pengalaman tersebut memang mereka, mereka semua memerlukan uh, media training media training perlu uh, pasal pasal uh, tak, tak mudah saya tengok saya, sebagai contoh pemain-pemain uh, badminton negara yang senior-senior ni hmm. saya lihat mereka memang uh, bijak dan petah menjawab soalan dalam uh, bahasa Melayu boleh, dalam bahasa Inggeris pun boleh Pasal kerana mereka di Dalam kerjana-kerjana besar Ada wakil-wakil BWF media Yang akan tanya mereka dalam bahasa Inggeris Dan cara mereka jawab pun profesional Dan mereka uh, elok bercakap Tapi itu badminton Badminton dah memang expose Dan juga uh, terlatih Tapi bagaimana dengan sukan-sukan ni Ada juga pemain badminton yang bila tanya dalam bahasa Inggeris tak boleh jawab, betul? Yeah, yeah. Tapi maknanya, kalau kalau dia, very simple Kalau dia tanya dalam Inggeris, kalau you boleh cakap dalam bahasa Melayu, cakap bahasa Melayu Cuma, yeah. macam yeah. dia nak kena translate uh, Bita tu, sama ada ada uh, syafron, ada peneman, translator hmm. Ataupun uh, media tu sendiri kena buat Maknanya dia kena buat subtitle lah Adakah uh, akan find out? Eh, media dia kena resourceful. So, tapi uh, kesudahannya, mesti atlet kita uh, Itu sebahagian daripada daripada cabaran ataupun, it comes with the job lah So, maknanya kalau uh, sebab itu sekarang MSN ada buat uh, kit media maknanya cara macam mana nak jawab, hmm. bila nak kata uh, bila nak kata yes, bila nak kata no uh, itu adalah kit media yang maknanya membantu mereka bagaimana untuk menjawab soalan-soalan media dan juga mungkin kena training uh, bila depan uh, kena buat phone uh, atau rakam diri sendiri cara macam mana nak jawab media. Kena buat uh, self simulation tu lah. Maknanya bila simulasi tu mereka akan belajar tengok oh, okey check tanya kawan okey tak. Lepas tu tanya kawan-kawan media tu ah, okey macam ni jawab okey tak. Pasal sekarang ni kawan, cara komunikasi banyak. Ada secara Zoom kan, ada secara uh, face to face, ada kemudian dia gunakan IG. So kalau macam uh, Sokmed dia boleh guna chat GPT. Tapi kalau bila berdepan tu uh, uh, tak ada pilihan lain uh, sebab itu macam mana pun they must go to uh, media training tu dia orang kena buat as setiap peringkat atlet. Jadi topik hari ini as topik sekarang ni sepatutnya uh, bahasa roja kan ha. tapi macam digress sikit tetapi ha. dia saya tambah apa Faiz Subri. Masih ingat lagi apabila yeah, beliau yeah. memenangi puskas. Okey, uh, beliau cuba bercakap dalam bahasa Ibis dan a bit uh, tak menjadi lah. Hmm. Okey, I'm, I'm being polite here. Hmm. Saya merasakan bahawa beliau sepatutnya bercakap dalam bahasa Melayu. Ya, betul. Food stop saja. Food stop. Mm. Bahasa mm. yang ber... because it's not easy. Ia bukan sekadar hanya you know membaca sesuatu tak tetapi bahasa, tak berada tak berada di hadapan tak. ramai orang uh -huh. semua berkaliber tokoh-tokoh uh -huh. hebat dalam sukan bola sepak uh -huh. dan itu dah lah nervous you know. Beliau yeah. so bercakap dalam bahasa yang Dia, tidak You know tak uh, beliau tak, tak comfortable. Uh -huh. uh, so yeah Beliau merupakan contoh yang terbaik Sepatutnya Lionel Messi sebagai contoh Mana dia cakap bahasa Inggeris Ya yeah. Dia cakap Spanyol ah. Ha. So kalau you nak tahu apa dia cakap Translate lah hmm. You know okay. The Simple as that So ya yeah. uh, Actually pasal segmen ni pun Saya pun risau nanti orang akan kata Eh hey, you orang right cakap pasal bahasa Rojak You orang pun cakap Rojak right yeah. <laughs> maksudnya kita kembali balik pada bahasa rojak tu dalam sukan maksudnya abang-abang dua bersetuju lah era zaman tapi kalau dari segi formal dalam akhbar ke memang kena kena maintain lah kena maintain tapi macam IG social media IG social media you punya ni pun free bebas as long as dia stick to fact Orang kata apa center forward ke striker ke ni kan Oh, benda tu universally understood asy saya tertarik kepada Cara penulisan Tun Dr Mahathir oh. Kalau you lihat ex dia Okay, I love him or hate him okay. Politik ketepikan dulu okay. I'm talking about Cara dia menyampaikan sesuatu nombor satu, direct nombor dua, nombor satu, nombor dua, nombor 3 lepas tu no. 3. penuh dengan sinis yes uh, tapi so, simple message stay to the point mesej sampai, sampai. Point. you know so yeah hmm. simple to the point tapi maknanya semua uh, peringkat masyarakat semua faham, leh faham-faham betul tak uh, ha tanpa, did, tanpa menggunakan Slay, Skibidi ataupun rojak saya nak bagi kesempatan juga, walaupun dia punya title bahasa rojak tapi dalam penggunaan bahasa juga kita ada borak tadi zaman sekarang tak boleh terima perkataan gagal teruk uh, apa-apa yeah. uh, nah. lah kena kena berlapik supaya ada yang tak terasa ke apa hmm. itu menyusahkan hmm. kerja wartawan Rizal awak kurang baik tak tak ada, awak tak teruk, awak kurang tak baik tak adalah menyu <laughs> menyusahkan tapi di sini kita tak boleh lindungi atlet ni setiap masa hmm. diorang bukan hidup bawah tempurung diorang ni uh, adalah uh, golongan yang terpilih okey bila you golongan yang terpilih, kalau kalau uh, mewakili negara, you dapat tajaan yang uh, banyak uh, disebabkan talent you. Jadi talent you tu uh, sekarang ni janganlah jadi alasan uh, cepat koyak apa semua. Kerana ini sebahagian daripada daripada cabaran untuk menjadi sang juara. Okey. Kalau benda ni pun you tak boleh handle, you nak handle uh, psychological play daripada opponent you. Yep. Lebih susah. Tetapi dalam uh, uh, coping with uh, isu ni Kebanyakan jualan kata 2 bulan sebelum, no social media ha, Jadi, you tak upload, you tak share apa-apa You tak baca apa-apa ha, Jadi, kalau you baca nanti, you cepat koyak You baca orang komen, dalam 1000 tiba ada seorang je yang belasah You pun itu dah kenal Lepas tu, salahkan media pula bila gunakan gagal Koyak. Jadi bagi saya um, uh, Agak, agak sedihlah apabila kita melihat Kita terpaksa melindungi dan membela atlet itu all the time Sedangkan kalau, itu sebab saya kata Kalau dia dah 4, 5 kejohanan dia kalah Kita nak cakap apa? Kita nak dia bangkit kerana kita tahu dia talented Kan? Kalau kita, uh, tim kita kalah Tim Harimau Melayu kalah misalnya Kan? Kita tahu, oh uh, macam sementara ni Kan tak, tak makan nasi tu Harap metro dulu hmm. Itu Safi Salih ingat Sampai sekarang Itu 2007 <tuk> uh, Piala Asia Tapi ka, Kalau sekarang tak makan nasi Memang <tuk> kena kecam <tuk <tuk Tapi itu Troll zaman dulu Kalau zaman sekarang Troll Oi, Memang kata Saya tengok kalau komen-komen Oh belasah Editor belasah Apa semua Tapi itu Itu dugaannya. Dan bila media dah pilih Itu dia punya heading Apa semua Stick to it lah Stick to it Hmm. Sebenarnya kita pengamal media just sampaikan mesej yang betul Sebab betul Pertukaran perkataan betul. Betul. satu tu pun menyebabkan mesej tu dari elok-elok tajam Gagal atau apa, gagal atau apa, kemenangan tertangguh apa, kurang baik, kemenangan ditangguh, kurang, <laughs> nah, kurang kemas So tak sampai lah, tak sampai apa kita nak sampaikan kan sampai. Kita tak, tak perlu takut ke? Tak bagi saya, kita tak perlu takut pasal kalau dia tewas, dia gagal, dia gagal lah Yes, dia dia And I, actually At atlet tu pun mesti tahu dia gagal. Dia, dia pun sendiri mesti oh dia, dia gagal. tapi bukan kan dia pun tak tak ni sangat. Dia punya penyokong-penyokong yes. dia. Uh, yang dok mengapikan lepas tu stesser membuat uh, menyalakan permusuhan uh, di antara media dengan atlet-atlet. Jadi benda ni uh, kita tak boleh elak. Kerana ni cara netizen kita bekerja, cara eh, kalau jangan main-main netizen Malaysia ni. Kalau boleh kita jadi CEO jabatan apa? Jabatan netizen kan hmm. Ayat tu kerja Gantar bawang kita Gantar bawang Gaji tinggi tu Masa dia <laughs> boleh korek Gambar-gambar apa semua nanti dia bop Dia ni Aduh Habis hey. lah Rizal lepas <laughs> ni Mac Macam Haris, Prefer Tembak, tembak habis, habis Ataupun berlapik No What is Dia tak ada Tembak Habis Ataupun hmm. berlapik Dia ni fakta tu je Berlandaskan fakta Itu, hmm. Melandaskan fakta. Itu sahaja Kalau gagal lah, Kalau gagal Gagal lah Okay Ya oh. uh... Dah agak banyak kan walaupun segmen ni agak <laughs> uh, pendek tapi uh, segmen kedua ni kita dah habis bahas pasal bahasa rojak kat sini sebab banyak info yang kita dapat daripada uh, otak-otak kita Lajar-lajar kita dalam industri media suka ni So segmen ketiga ni antara segmen favorite kau sebenarnya hmm. kau banyak mencuburi bidang-bidang uh, grassroots ni So untuk segmen ketiga Kita berwarak sebentar lagi guys, tunggu